Karnival Pendidikan Kerjaya berlangsung dengan jayanya selama 2 hari dengan penglibatan sebanyak 24 institut pengajian tinggi swasta dan kemahiran di Politeknik Kota Baru. Karnival itu merupakan kerjasama antara Kementerian Pendidikan Malaysia, KPM, Kementerian Pendidikan Tinggi, KPT dan Jabatan Pendidikan Negeri, JPN dalam usaha memberi pendedahan awal berkaitan hala tuju pendidikan dan kerjaya. Yang dipertua Majlis Guru Kaunselin Negeri Kelantan, Zaidi Kimat berkata, karnival itu akan menjadi hala tuju pelajar ke Menara Gading. Kelebihan pelajar ni dia mendapat maklumat terus daripada IPTS tentang pengajian, suasana dan segala maklumat yang ditawarkan oleh IPTS lah, bukan hanya bergantung kepada pihak sekolah ataupun guru bimbingan kaunseling. Beliau berkata demikian kepada pemberita selepas program Karnival Pendidikan Kerjaya Sukses Kebangsaan Peringkat Negeri Kelantan tahun 2023 di sini semalam. Beliau berkata penglibatan adalah seramai 7,000 pelajar daripada tingkatan 4, 5 dan 6.